Nak release stress, cari dia. Nak shopping pun cari dia. Semua dah cari dia. My sister, my best friend, my driver, my ATM machine. Di kepala tulus dan indah, tak ada duanya. Satu pantun dari saya lah. Kapal berlabuh, lemparkan sauh. Nahoda penumpang turun ke darat. Dua keluarga tadinya jauh, setelah nikah menjadi dekat. Janjiku takkan kemana-mana. Ucapan tak? Semoga sentiasa menjadi sumber. Ku ingin tahu seberapa besar cintamu. Melayang sedih di atas permata, merbah berkicau di hujung muara. Pemanis kata selamat datang awal bismillah sebagai pembuka bicara. Di malam hari terang sendiri memberi cahaya di tengah balai. Majlis indah bertambah seri untuk meraihkan kedua mempelai. So I kept my cards close to my foolproof vest. Sebentar lagi akan berlangsungnya pernikahan antara Ahmad Syahir bin Muhammad Hassan dengan pasangannya Nur Haziqah binti Muhid. Sebentar lagi kamu berdua akan bergerak seorang suami dan isteri. Maka segala amalan kamu, ibadat kamu, perbuatan kamu, Allah bagi ganjaran pahala berlipat kali ganda berbanding masa zaman bujang dahulu. You think that what makes a king. Anakku Nur Hazika, ayah akan nikahkan kamu dengan Ahmad Tahir bin Muhammad Hassan dengan mas kahwinnya RM100 tunai. Adakah awak setuju, Hazika? The Joker and the Queen. Ahmad Tahir bin Muhammad Hassan, Ya, saya. aku nikahkan dan aku kahwinkan akan dikau dengan anak kandungku Nur Hazika binti Mohid dengan mas kahwinnya RM100 tunai. Aku terima nikah Nur Hazika binti Mohid dengan mas kahwinnya RM100 tunai. Alhamdulillah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bisakah kita saling mencinta? Janjiku takkan kemana-mana. Sirih junjung berhias indah seketik hilang pembuka kata. Bunga manggar kilau bercahaya datang berkunjung ke majlis pria. Sejarah terukir nilai permata, lembaran sejarah kini berbola. Seberapa besar cintamu. Betapa indahnya. Langit cerah menyinari hari, suasana indah, senyuman terukir. Terima kasih dari kami kepada semua yang sudi hadir. Tahniah kepada Syahir dan kakak saya, Hazika. Moga tinggal ke jannah, til jannah. Ifa akan rindu our late night talk moment. Kak Aziz dan Syahir, selamat menempuh kehidupan ala perkahwinan. Semoga Allah memberkati kalian berdua dan menyatukan kalian dalam segala kebaikan. Dan semoga jodoh dan kebahagiaan kalian berdua kekal hingga ke akhir hayat. Sekian, terima kasih. Aku ingin tahu seberapa besar cintamu. Jangan nangis. Janjiku takkan kemana-mana.
seberapa besar cinta.